Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada satu masa dulu, dalam satu hutan ni, binatang-binatang dia orang pakat nak buka satu sekolah. Sekolah ni dia orang nak buka sebab dia orang nak hadapi perubahan dunia yang baru dan nak selesaikan banyak masalah-masalah dalam masyarakat dia orang lah kan. So first dia orang buka sekolah ni, dia orang wajibkan 4 subjek. Satu subjek first adalah subjek lari lah, untuk nak bagi lari pantas. Yang kedua berenang kan, nak ajar binatang berenang. Yang ketiga panjat pokok, skill memanjat pokok. Dan yang terakhir kelas terbang ataupun lompat untuk jarak jauh lah. Dia buat 4 subjek ni untuk sekolah dia orang. Itik ni dia memang pandai berenang sampai cikgu pun kalah dengan dia. Dan Itik ni juga dia boleh terbang kan, dia pandai terbang. Tapi masalah Itik ni dia tak boleh nak lari laju. So cikgu dia cakap Itik ni kena berlatih lagi lah kan. So dia buat kelas tambahan untuk Itik ni. Lepas kelas tunggu praktis berlari. And then disebabkan Itik ni dia pandai berenang, so cikgu dia kurangkan time masa kelas berenang ni. Dia suruh Itik tu berlari kan. So lama-lama bila Itik nak berlatih berlari, dia punya jari dia kan ada membran kan Itik kan. So dia punya macam membran macam sisik tu makin terhakis. Dan lama-lama result dia untuk berenang makin kurang kan. Tapi kat sekolah tu cikgu dia semua tak sedar lah, sebab walaupun dia result dia makin jatuh, tapi dia still lebih kurang average kan. Cikgu dia tak sedar lah benda ni kan. Arnab pula dia memang lari laju, power dia laju kan, dia pandai lari kan, selit-selit semua. Tapi masalah Arnab, dia tak boleh berenang langsung. So cikgu dia untuk memberi keberanian kepada Arnab, cikgu suruh dia berlatih macam Itik tadi lah. Kelas tambahan dia berlatih. Bila dia cuba masuk air lama-lama, Arnab badannya dia menggeletar kan, dia ada masalah nervous breakdown. Dan dia punya result semua jatuh lah kan. Tupai pula dia memang cepat, dia panjat pokok dengan lincah. Tapi masalah dia terbang pun dia boleh, tapi masalah dia terbang dia kena lompat dari pokok jatuh ke bawah. Cikgu dia cakap ni tak ikut skema, tak boleh kan. Cikgu dia suruh dia lompat dari bawah ke atas berlatih kan. So Tupai ni memang stressful gila lah kan. Lepas tu sebab dia orang suruh dia paksa dia berlatih sampai dia punya muscle tu injured. Ini menyebabkan dia result dia tu, dia lompat jatuh jadi C kan. Dan result dia berlari pun sampai D jadi kan. Burung elang ni lagilah masalah kan. Dia paling cepat dia panjat pokok, sebab dia tak panjat boleh terbang terus kan, pop sampai atas. Lagilah cikgu dia tak berhenti, cakap ni lagi tak boleh, kena tak ikut cara dia, tak ikut prosedur dia. So dia orang paksa burung elang tu berlatih lah. Macam ni lah banyak binatang harungi 4 kelas ni kan. So pada hujung tahun tu kan, pelajar terbaik lah dapat kepada ular yang boleh berenang dan boleh berlari dan boleh panjat pokok kan. So dia terpilih kepada jadi wakil best student lah dekat sekolah tu. Geng-geng tikus tanah ni dia orang boycott sebab tak ada kelas korek tanah. Dan parent-parent dia orang pun cakap kenapa nak kena bayar cukai kan, tak ada kelas korek tanah kan. Dia orang protes lah, boycott kat kerajaan dia orang lah. And then dia orang hantar anak-anak dia orang pergi belajar dekat Beja korek tanah kan. And then lepas tu dia orang pakat-pakat dengan Rakun. Dia orang buka satu sekolah private dan anak-anak dia orang berjaya lah master apa yang dia orang perlu kan. Setakat ni dah dulu story dia. That is the end of the story lah kan. So cerita ni cerita yang famous dalam buku Steve Covey, 7 Habits. Kalau kita baca, dia ada ceritakan cerita ni lah. So apa pengajaran dalam cerita ni? Masing-masing ada karakteristik masing-masing dan kekuatan masing-masing dan kelebihan masing-masing dan kekurangan masing-masing kan. Tapi sekolah tu dia paksa kan, paksa supaya semua jadi average kan. So dia tak dapat sinergi lah. Kalau kita tengok dalam masyarakat kita ke dalam company kita kan, kalau kita ada macam-macam resources, macam-macam pekerja, macam-macam orang kan, kebanyakan tanpa disedari kadang-kadang kita average kan semua orang kan. Kita tak nampak orang tu punya talent, orang punya kelebihan, menyebabkan kita dapat satu society atau satu team yang tak kuat lah kan. Steve Covey ni dia sampai bagi tahu kalau kita ada orang yang sama, talent yang sama, pendapat yang sama, tak perlu pula seorang lagi kan. Lebih baik kita letak orang yang berkelebihan ataupun talent dia lain-lain kan, skill dia lain-lain, supaya kita dapat sinergi kan. Selalu kita dalam management dia cakap sinergi effect, kalau Jepun dia kata sojo koka. Tapi in the real world, in the practical, semua nak letak satu kepala, kena sama, skill pun sama kan. Macam mana kita nak dapat sinergi effect tu kan kalau tak ada klien kan. Untuk dapatkan sinergi ni, first kita kena terima differences lah kan. Maksudnya kita ada different macam-macam orang. Kita manusia pun nampak sama pun macam-macam kan, color lain, kita ada tinggi lain, besar lain, cara fikir lain, culture lain. So setiap perbezaan ni kita kena terima, barulah kita boleh start untuk menikmati sinergi effect. Dalam satu pepatah Jepun ni dia kata Deruku
kui utareru, macam dalam company Jepun selalu orang guna perkataan ni lah. So kalau dekat dinding ke apa-apa ada banyak paku kan, bila paku tu keluar, apa orang buat? Dia akan ketuk masuk balik. Pepatah ni sebenarnya maksud dia, bila sesiapa yang ada macam dia ada extraordinary ke talent ke apa-apa, bila dia keluar sikit pada normal kan, ataupun comfort zone dalam organisation tu, orang ketuk dia, tarik dia, heret dia balik masuk dalam, supaya semua orang feel comfort lah kan. So pepatah tu maksudnya dia menunjukkan bila ada kelainan kan, semua orang akan tarik dia balik. Kesimpulan cerita ni, first kita kena terima perbezaan, ataupun kita kena design, masukkan perbezaan dalam organisation kita, team kita kan, supaya kita nampak setiap kelebihan orang dan setiap kekurangan. Bila kita combine kelebihan dan kita baik pulih kelebihan tu, secara tak langsung sebenarnya dia boleh cover kekurangan. Tapi kalau kita silap kan, kita fokus untuk kekurangan dan kita nak tambah kekurangan, silap hari bulan kita korbankan kelebihan tu. Kita bukan akan bagi lagi lebih baik, akan bagi lebih buruk, tapi kita rasa macam dia average, dia nice kan. So cerita ni mengajar kita supaya kita ubah cara kita tengok dan cara kita handle lah. Tapi pada pendapat saya secara umum lah, saya bekerja selama 20 tahun ni, susah lah kan, sebab orang akan nampak, orang takut bila ada satu yang lain, satu yang extraordinary, orang takut. So tapi kita kena cuba faham, terutama sekali yang leader lah kan. Sebagai leader, sebagai ketua, kita kena tengok, kita kena, kalau ada kelainan tu, kita kena hargai sebenarnya, dan kita kena fikir macam mana nak bagi benda tu lebih baik. Setakat inilah kali ini video ni. InsyaAllah kita jumpa pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.